Wah, topik dia rasa macam lain kan. Saya pun excited nak belajar ni. Macam mana tapi hari ni? Okay, boleh tak komen dekat chat? Saya excited nak belajar. Saya excited nak belajar dengan Dr. K. Wah, saya dah lama tak jumpa Dr. K. Jumpa kat online je. Okay. Baiklah Menteri. Menteri selalu tak disayangi. Masalah, Menteri selalu dibenci. Okay. Okay. So, excited. Yes. Ramai excited hari ni nak belajar. Saya pun excited nak belajar. Saya akan nak ambil masa yang lama. So, semua orang ready untuk belajar hari ni. Beliau orang yang sangat-sangat luar biasa. Saya sangat menghormati beliau. Bila jumpa dekat offline sangat-sangat humble. Dan kita selalu dapat soalan-soalan yang cukup cemas kan. Tapi kita selalu akan refer dekat Dr. K. Sebab Dr. K adalah doktor yang menggunakan nutrisi herbal dan lebih lama daripada kita. Okay, kita ada slide. Alright. So Kak Ayat boleh bantu saya untuk sharekan slide. Thank you semua. Semua orang excited. Yes, Kak Adi sangat excited. Excited ni. Nak belajar ni. Special. Ambil nota. Tunjuk sikit buku. Kalau kita dengar je, dia akan jadi macam entertainment. Kalau haha kan. Kalau kita tulis, dia akan jadi education. So bila refer balik apa hari tu kita baca dekat OBC. Alright. And then kalau ada soalan, make sure you jot down soalan. Nanti anda boleh tanya dekat Dr. K kalau soalan. Alright. So tanpa membuang masa lagi, saya mewakili tim OBC ingin menjemput Executive President Team Member Dr. Khadijah. Boleh spotlightkan Dr. K. Okay, Assalamualaikum. Nampak? Okay. Can you see me? Alright, okay. Nampak ke saya? Bismillahirrahmanirrahim. Boleh start? Boleh silakan Dr. K. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar anda semua? Saya dah lama tak bermaya di alam maya. So, alhamdulillah hari ini mendapat jemputan special lah daripada downline saya Kak Zai. Disuruh saya bercakap. Tapi hari ini topik dia bab motivasi, berlainan. Ya, kita kalau ada motivasi ini kita akan berjaya walaupun dalam kehidupan kita, especially dalam you hendak membuat bisnes Herbalife Nutrition ya. So hari ini saya akan bercerita tentang matlamat hidup dunia dan akhirat. Ya, selama ini kita hanya mementingkan fizikal kita ya, kita nak hidup nak menjadi lebih sihat, lebih ceria, lebih rasa bertenaga. Ini adalah fizikal. Tetapi di dalam diri kita ni sebenarnya ada dua unsur. Satu fizikal yang kita nampak, dan satu lagi the other part of you yang kita tidak nampak. Itu dah kita panggil emosi kita, minda kita, kalbu kita, rohani kita. Adakah hari ini kita bertanya, you sihat tak hari ini? Orang tak pernah tanya, how's your emotion today? Macam mana kalbu anda hari ini? Macam mana fikiran anda hari ini? Macam mana rohani anda pada hari ini? Macam mana iman anda pada hari ini? Tak pernah orang tanya. So topik hari ini sangat menarik bagi mereka yang tak pernah mendengar. Kita panggilkan matlamat hidup dunia akhirat untuk mengisi. Kalau kita memberi jasad kita makan dan minum Herbalife Nutrition, itu pengisian jasad ya. Tetapi sekarang ni kita lebih fokus, yang lebih bermakna pada kita adalah pengisian dari segi emosi, minda, kalbu dan rohani.
Ya, so apakah nak diisikan di dalam emosi, minda, kolbu dan rohani kita ini? Apakah makanan dia? Apakah nutrisi dia yang nak diisikan pada emosi, minda, kolbu, rohani ataupun in short kita panggil EMQR. Pertama adalah kita nak isikan dia inspirasi. Kita nak diinspire tiap-tiap hari kepada emosi, minda, kolbu dan rohani kita supaya kita boleh transformasi. Kalau kita tidak ada inspirasi, kita tidak akan bertransformasi. Betul tak? Orang yang tak ada inspirasi ni dia flat. Tak ada perubahan pada diri dia. Dan yang ketiga adalah kita nak mengisikan motivasi. Jadi topik kita hari ini motivasi. So, motivasi terhadap emosi, minda, kolbu dan rohani kita. Itulah matlamat hidup kita hari ini untuk pengisian 5 unsur ini. Ya, jasad kita dah jaga dah, kita dah buat exercise dan sebagainya. Okey, sebelum saya further pergi lanjut kepada topik saya pada hari ini, kita nakkan definisi kesihatan itu. Apakah definisi kesihatan mengikut World Health Organization? Ya, nombor 1, dia sihat dari segi sempurna tubuh badan. Yang kedua, keadaan dalam sekitaran rumah kita yang bersih dan teratur. Kita dah cantik-cantik, kita make up cantik-cantik, tapi persekitaran rumah kita, walaupun rumah kita itu kecil, dia tidak jadi masalah, tapi hendakkan dia jadi satu persekitaran yang bersih. Dan lagi sekarang ni masalah virus dan sebagainya, kita nakkan persekitaran kita bersih, udara kita bersih, makanan yang seimbang. Ini WHO punya definition ya. Dan juga bekalan air yang bersih sangat penting. So, this segi fizikal dia. Jadi dari segi kesihatan mental dan rohani, dia merangkumi 4 bidang. Pertama, nak jadi sihat ni mesti daya pemikiran yang positif. Positivity is very important for you to be healthy secara emosi, minda, kolbu dan rohani. Yang kedua, you dapat sesuaikan diri dengan keluarga, rakan sebaya dan masyarakat. Bermakna you can give and take. You are not right all the time. You are not perfect. Nobody is perfect in this world, but you have to give and take. Jadi masalah sekarang ni, banyak orang tidak boleh give and take, mencari kesalahan. Ini bukan satu pemikiran yang positif. Dan yang ketiga, ada perasaan kasih sayang. Semua kita ni dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala satu sos yang tetap yang utama, tak ada lain sos. Kita dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha mencipta kita. Kita menanamkan kasih sayang ke semua makhluk, bukan sahaja kepada pokok-pokok, pada haiwan-haiwan. Kita sesama manusia, insan ini mesti berkasih sayang. This is beautiful life. Kalau kita tidak ada kasih sayang, life sangat stressful ya. Dan ada rasa penerimaan, penghargaan dan bersyukur. Ini selalunya kita merasa syukur. Thank you Herbalife. Thank you Allah for giving me Herbalife. Ya, thank you orang bagi kita jam. Jam tu harganya RM30 ya. Tetapi kita berterima kasih kepada orang itu. Syukur tu. Sampai mati pun kita ingat walaupun jam tu harga dia RM30. Ini menghargai, penghargaan. Yang bersyukur ni bukan sahaja dari fizikal. Yang selalu kita lupa, kita ni tidak pernah bersyukur pada Allah ya. Kita sangat-sangat tidak bersyukur kepada Allah. Kita bersyukur pada makhluk. Pagi, petang, siang, malam kita memuji makhluk. Kita terlupa untuk menyatakan pujian kita, kesyukuran kita kepada Allah. Inilah sebenarnya kesihatan sebenarnya. Jadi alhamdulillah. So apakah matlamat hidup kita di dunia ini? Saya tak pernah mendapat soalan ini daripada orang lain. What is your purpose of life? Purpose of me being in Herbalife is I want to get more money. Ya, nak dapat duit, nak jadi sihat. What is sebenarnya the purpose of life? Apakah matlamat hidup kita? Contohnya kalau kita nak pergi kedai saya nak pergi kedai nak cari beras. Itu tujuan kita. Tahu, kita fokus. Dan kedua, kita pandu kereta. Kita mesti tahu hala tujuan kita. Dan walaupun kita berjalan-jalan, kita mesti ada tujuan kita.
orang yang tidak ada matlamat hidup ini, tanya orang gila kat tepi pokok tu yang duduk tak tentu arah, kita nak jadi mereka tidak ada matlamat hidup, tidak ada tujuan hidup. So kita tidak mahu menjadi orang yang hilang akal. Seorang yang berakal adalah orang yang mempunyai matlamat hidup yang jelas untuk hidup kita di dunia dan juga di akhirat. Okay, so satu soalan matlamat hidup. Okey, saya bertanya kepada Yati ya. Yati, apa matlamat hidup anda? Saya nak tanya soalan ni. Boleh Yati jawab? Boleh, doktor. Matlamat hidup Yati apa? Matlamat hidup saya untuk menjadi orang yang bermanfaat dan untuk mendapat redha Allah. Okey, adakah itu cukup? Mungkin kalau tanya soalan ini kepada kita tanya soalan ini kepada orang, bermacam-macam jawapan. Berbagai macam jawapan yang kita dapat. Ya, akhirnya ya macam-macam jalan, macam-macam actually matlamat hidup kita ni hanya satu saja. Nanti kita ceritakan. Okey, so dari kecil ya, saya remember dari kecil mak saya mengajar saya, mendidik saya. Nak, dia kata, Jah, dia kata, belajar tinggi-tinggi, dapat kerja baik-baik, dapat gaji besar, lepas tu dapat beli rumah, jadi kaya, beli hartanah, dah beli rumah lagi, kita nak beli rumah lagi, ya, dan kita dah mewah, kita nak bertambah mewah-mewah lagi. So, adakah kita mencapai impian kita? Ada siapa yang dah capai impian dia 100%? Yati dah capai? Belum lagi, doktor. Belum lagi. Akhirnya, sampai mati, kita tidak akan mencapai apa yang kita nak kat dunia ni. Macam-macam yang kita nak. Kadang-kadang kita mati pun masuk dalam kubur, hutang rumah kita masih ada, hutang kereta kita masih ada, hutang kita dengan orang ada. Tapi hutang kita dengan Allah itu kita tidak pernah bertanya. So, sampai matlamat hidup kita ni, tak akan dapat kita pun ni. Akhirnya kita menjadi orang yang kosong, orang yang rugi. Matlamat kita ni kita tidak kenali. So alhamdulillah, sebenar-benarnya you tanyalah siapa saja dalam dunia ni, daripada agung, daripada Perdana Menteri, daripada menteri, daripada usahawan, daripada ibu bapa, daripada orang yang menyapu sampah. Sebenarnya apa yang mereka nakkan dalam kehidupan ini. So, saya ingin menceritakan hari ini 5K. Bukan 5K ni 5,000. Bukan 5K ni Dr. K. 5K yang kita nak capaikan dalam kehidupan kita pada hari. Satu adalah keamanan. Kita merasa aman. Bukan aman di luar saja. Kita nak merasa aman di dalam. Yang kedua, kita nak merasa ketenangan. Betul tak? Ada duit banyak, ya, ada duit banyak, ada kereta besar, ada rumah besar, kita tak rasa aman, kita tak rasa tenang, tidak ada gunanya, tak ada gunanya. Yang ketiga, kita nakkan ketenteraman. 5 unsur ni. Yang keempat, kita nak rasa bahagia. Bila kita tidak ada keamanan, kita tidak ada ketenangan, kita tidak ada ketenteraman, kita tak akan rasa bahagia. Bila kita ada 4 unsur ini, aman, tenang, tenteram, rasa bahagia, barulah kita menjadi orang berjaya. Macam kata dia, hayya ala solat, hayya ala falak. Dirikan solat untuk mendapatkan kejayaan. Ini banyak kita lupa. Sebenarnya matlamat hidup semua orang, tak terkecuali yang kecil, yang besar, yang pangkat tinggi, yang pangkat rendah, mesti nakkan 5K ini. Kita melihat di dunia sekarang ni ramai orang bunuh diri. Sebab tidak ada unsur 5K di dalam diri mereka ni. Ya, tidak ada mereka tak tenang, tak aman, tak tenteram, libang-libu, stressful, rasa nak bunuh diri. Ini apa cerita ni? Inilah masyarakat kita sekarang hari ini. Kalau kita melihat data especially COVID ni, beratus orang bunuh diri sebab stress of COVID. Why should be stressed? COVID is still a small makhluk ciptaan Allah kita. Kita minta pertolongan, pergantungan pada Allah dengan kita memenuhi SOP
yang disediakan. Bukan kita, tidak maknanya kita bergantung pada Allah, tidak ada SOP. Kena, wajib kita kena ikut SOP tu. Jadi ingat, matlamat hidup kita jelas pada semua orang, kita nakkan 5K ini. Bukan 5,000, bukan Dr. K, keamanan, ketenangan, ketenteraman, kebahagiaan, barulah kita menjadi orang yang berjaya. Walaupun kita tidak menghalang manusia mencari kaya. Jadilah kaya. Kita banyak perlukan duit nak untuk infak, menolong orang dan sebagainya, nak bayar zakat. So tidak ada, Islam tidak melarang kita menjadi kaya raya. So tetapi kita kena mencari kekayaan di dalam ni. Kekayaan di dalam ni, sebab tadi saya ulang supaya kita melekat dekat kita punya qalbu, minda rohani kita. Kita nak keamanan, ketenangan, ketenteraman, kebahagiaan supaya kita menjadi orang yang berjaya. Okey, so apakah tujuan hidupmu? Rasulullah SAW berkata, barang siapa yang bangun di pagi hari namun hanya dunia yang difikirkan sehingga seolah-olah dia tidak melihat hak Allah padanya, maka Allah akan menanamkan 4 penyakit dalam dirinya. Kita cek ada tak penyakit ini dalam diri kita. Yang pertama, bingung. Bingung tak ada kesudahannya. Kenapa ya? Kenapa itu? Kenapa ini? Kenapa anak saya? Kenapa ibu saya? Kenapa ayah saya? Kenapa kawan saya? Bertanya banyak macam soalan yang kita akan tanya. Kebingungan. Yang kedua, kesibukan yang tidak ada ujungnya. Betul tak? Kalau kita diberi masa 24 jam tak cukup, 48 jam pun tak cukup. Inilah rasa kita, sebab kita nakkan dunia ni semata-mata. Kita meletakkan dunia ni dalam hati kita, itu sebab kita menjadi bingung. Kita menjadi sibuk. So kebutuhan tidak terpenuhi dan keinginan yang tidak tercapai. So 4 ni. So banyak sangat kita tidak bersyukur tadi, tidak berterima kasih. Itu menyebabkan kita rasa tidak puas. Bukan bermakna kita tidak berusaha. Wajib kita berusaha. Kita wajib berusaha. Okey, so macam mana kita nak dapatkan 5 unsur 5K ni tadi? Pertama, kita nak hilangkan stres dalam hidup kita. Kalau kita stres, kita tidak akan mungkin dapat yang 5K ini, keamanan, ketenangan, ketenteraman, kebahagiaan dan kejayaan. Tak mungkin orang yang stres itu akan aman. So kalau kita stres, mengundang lebih pada 90% penyakit fizikal dan juga emosi, minda dan kalbu rohani kita. 90% kalau kita stres. So stres adalah tanda-tanda fizikal stres. Kita selalu sakit kepala, tak boleh tidur, tak lalu makan. Saya lalu je makan. Okay, and then jantung kita berdebar dengan kuat, nafas kita laju. Dan segi mental pula, kalau kita stres, so must avoid stress. Wajib kita hilangkan stres ini. Kita ada kaedah dia macam mana kita nak hilangkan stres ni. Mental pula kita hilang tumpuan. Kita tak fokus kalau kita stres, betul kan? And then kita rasa mudah lupa, susah nak buat keputusan, tidak boleh berfikir, celaru pemikiran, dan kita nak buat, kita nak gelak pun kita susah nak gelak. Kita nak make people happy pun kita tak mau. Sebab kita stres kan? So, di segi emosi kita merasa risau, sentiasa bimbang, sugul, marah, mudah kecewa, sentiasa takut, sangat sensitif, mudah hilang sabar dan panas barat. Ini ciri-ciri orang yang stres lah ni. Adakah benda ni, sifat-sifat ini ada dalam diri kita? Kita tanya. And then berperangai keluh kesah lahir tabik serta menggigit. Kadang-kadang because kita jadi stres ni macam-macam kita buatlah. Kita ketuk-ketuk meja, kita tak boleh fokus attention dan sebagainya because of stress ini. Bukan sahaja efek kita punya fizikal tetapi emosi, minda, kalbu dan rohani kita. So stres ini kita ada satu kaedah Kita ada satu kaedah saya nak tunjukkan. Pernahkah anda semua mendengar tentang total breath control?
Kita stres ni, kita nak dapat fast result. Macam kata kita letih, kita minum shake, kita mendapat lebih tenaga. Kita wants a fast result sekarang ni. Kita stressful ni. Adakah orang kata kalau kita dalam keadaan marah, kita kata kita dalam keadaan kita berdiri, kita duduk. Dalam keadaan kita duduk, kita berdiri. Ataupun kita mengambil air wuduk, ataupun kita pergi solat dan nak menghilangkan stres ni. Tapi dalam keadaan kita tidak boleh buat macam ni kalau tengah driving dan sebagainya. Apa kita nak buat kalau kita stres? Kita tengah marah orang, kita tengah depression, kita tengah sedih hati, apa kita nak buat? Ada satu kaedah kita panggil total breath control. Total breath control ini itu ikut mengikut kajian reduce stress level in your heart. Total breath control, latihan pernafasan. Yang kedua, dia akan menyebabkan heart rate kita rendah. Yang ketiga, dia menyebabkan tekanan darah kita rendah. Kita akan mengurangkan depresi, ya. Dan kita kalau dalam keadaan kita orang yang banyak penyakit, dia ada chronic pain. Dan bila kita buat total breath control ini, ya, insya-Allah, ya, ini saya akan ajarkan teknik dia. Kita akan dapat control ke punya pain. Saya ingat dulu 30 years ago saya beranak saya diajar tentang total breath control ini. Kalau nak beranak sakit kan, saya gunakan kaedah pernafasan, tarik nafas, tahan lama-lama. Jangan fokus pada pain, and then it will reduce insya-Allah your pain. Threshold of pain akan reduce. Alhamdulillah, saya dah praktis ni lama. Itu saya boleh bercerita tentang total breath control ini. Okay, so kita boleh regulate your body reaction to stress and fatigue, and also kita boleh reduce your burnout. So total breath control adalah satu kaedah yang cepat, mudah, boleh kita praktikkan there and then. Ya, there and then. So holding your breath, kita menahan nafas kita adalah bagus untuk function paru-paru kita. Ya, bila kita dalam keadaan kata sekarang, ya, I'm stressful, I'm angry. So what you do is you tarik nafas, tahan nafas, and release your nafas. Dalam kita keadaan marah, kita tarik nafas, kita nak marah tak? Kita takkan marah kan? Dalam kesedihan, kita tarik nafas. Kita forget about your sadness, your masalah dan sebagainya. Because bila kita tarik nafas, kita akan block segala negativity. Kalau tak percaya, kalau kita nak berfikir tentang keburukan orang atau negativity, kita tarik nafas, kita tahan. So kita block, kita tak akan terfikir dah negativity itu. Kita tak akan fikirkan kesedihan kita tak akan fikirkan kita punya depression tu. Yeah. So this is a fast technique. Fast technique which I have been practicing for more than 30 years. Lebih 30 tahun saya dah praktiskan ini. So masya-Allah, alhamdulillah. So because breathing exercise can help you relax, make your body feel you are already relaxed. Deep breathing is one of the best way to lower stress in the body. Ini kajian. Bukan kajian saya, ini world punya kajian. So sangat penting. So alhamdulillah, tetapi kita sebagai orang Islam, ya, kita tarik turun nafas kita, hendaklah kita mengisinya. Kita dalam ingatan tu kita bukan ingat benda greenery, air terjun. No, that's not the right way. Kita dalam Islam kita ada satu kaedah, dalam nafas kita turun naik, dalam kita menahan nafas kita itu, kita mengingati Maha wajib yang diingat. Maha wajib diingat apa dia? Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita ingat duit, stres. Ingat anak-anak masalah, stres. Ingat kita punya kerja, stres. Jadi bila kita mengingat Maha wajib diingat, insya-Allah, masya-Allah, alhamdulillah, kita akan reduce kita punya stres. Kita punya hormones, body, physical dan dalaman kita akan menjadi lebih harmoni. Ini adalah teknik yang dijalankan oleh beribu-ribu orang, walaupun pada orang yang non-Muslim dan juga orang yang Muslim. Tapi Muslim, kita ada kaedah kita mengisi. Kita tidak mahu menjadi seperti binatang. Binatang pun bernafas kan, tapi tidak ada pengisian. Jadi kita manusia, Islam, mukmin, kita bernafas, kita mengisi dengan ingatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So, alright. So, macam mana nak distress?
Ya, itu secara praktikalnya. Di dalam Al-Quran ada berfirman, orang yang beriman hati mereka menjadi tenteram dengan hanya mengingati Allah. There's no other SOP. You want to be tenteram, just remember Allah. Ingat Allah. Ingat duit stres, ingat masalah stres. So, ini Al-Quran. Kita kena wajib percaya kepada firman Al-Quran. Hanya mengingati Allah, ya, hati menjadi tenteram. So, the best way is your nafas. Nafas ni kita akan berpisah dari kita. This is the best method, kaedah, kaedah untuk kita menggunakan dalam keadaan kita stres, kita tarik nafas, kita ingat Allah, baru kita hilang stres kita. Ini sangat bermanfaat, especially kepada kita sebagai herbalifers, herbalifers kita berjumpa dengan ramai orang yang macam-macam perangai, ada yang baling flyers kat muka kita, ada yang menunjukkan muka tak suka. So kita jangan stres, kita tarik nafas, then just let go. So kita tak adalah terbawa-bawa di dalam kehidupan. Kalau chronic stress ini, kalau kita sentiasa stres, sangat tidak bagus untuk fizikal kita. Dapat darah tinggi, kencing manis, jantung, masalah pernafasan, masalah kulit, masalah hormon tak balance dan sebagainya. And of course, stress is number one killer untuk because they cause a lot of cancer. Because bila kita stress tak harmoni, so very important that kita de-stress ourselves. Saya ada bagi satu kaedah yang ini tadi, total breath control, kita amalkan. So, alright, so apabila kita sudah tahu matlamat hidup kita, kita dah tahu kita nak 5K. Ya Allah, memang saya nakkan 5K. Saya nak aman, Ya Allah. Saya nak tenang, Ya Allah. Saya nak hidup tenteram, Ya Allah. Saya nak rasa bahagia. Rasa bahagia ni kita yang rasa, Orang tak boleh rasa. Kita nak rasa, kita nak berjaya. So setelah kita mengenal matlamat hidup kita ini, kita kena pelajari, kita kena pasti, kita kena rasai dan kita rasa nikmat. Aman, tenteram, ini semua kalau kita ada duit, I want peace of mind, I want piece of, I have 1 million, I want to buy it from you. Tak boleh. Kita kena cari sendiri. Kita pelajari. So 5K ni akan menjadi sahabat baik yang tidak akan berpisah selamanya. Kita tidak mahu stres. Stres ni sesuatu yang merugikan kita. Ya, negativity thinking. Ya, ini antaranya yang menyebabkan kita stressful. So I don't want this, ya Allah. Saya nakkan 5K ni tadi. 5K tadi apa dia? Keamanan, ketenangan, ketenteraman, kebahagiaan, kejayaan. Jadi benda ni melekat dalam kepala kita. Ini yang kita nak cari dalam hidup kita sekarang ini. So Alhamdulillah, okay. Alhamdulillah, this is my short sharing today. Ya, sangat short, tapi semoga memberi manfaat. So kita tanya diri kita, I have lots of money, saya tak tenang, adakah bermakna kepada saya? I've got big houses, good income, tapi saya tidak tenteram. Adakah bermakna pada diri saya? Jadi kita nak bawakan 5K ini di dunia dan juga di dalam alam kubur kita. Kita nak 5K, ketenangan, keamanan, ketenteraman. Kita nak kejayaan di dalam kubur kita, di akhirat kita. Ya, itu saja sharing saya pada hari ini. Semoga memberi manfaat. Ini adalah peringatan kepada diri saya. Ya, saya memperingatkan diri saya. Memperingatkan diri saya bahawa saya wajib mencari 5K ini selain mencari apa yang fizikal di dunia ini yang kita akan tinggalkan. Tak tahu esok lusa kita akan pergi menghadap Allah SWT. Itu saja, saya minta maaf ada yang menyinggung perasaan. Okay, itu saja. So next time I will talk about nutrition lah. Belum puasa nak datang ni, I will talk on nutrition. Today I will talk about nutrisi dalaman. Emosi minda keburuhan ni. Kita perlukan nutrisi. And kita perlukan exercise. Kita hanya fikir how to build up six packs kan. Dalaman kita pun perlu exercise. Fokus kita, buangkan negativity kita. Breathing exercise tadi adalah satu amalan. Amalan yang wajib kita cari, kita amalkan, kita rasai, kita nikmati, and we want to share to others. Kita tengok orang banyak duit tapi hidup dia kelang kabut pun buat apa? Kita tolong, kita guide them. Let's do a lot of zikrullah. Sesungguhnya yang paling akbar dalam hidup kita,
Wali zikrullahi akbar. Yang paling akbar dalam hidup kita adalah mengingati Allah. Mana kita boleh lupakan Allah yang memberi kita segala-galanya. Nafas kita, kehidupan kita, rezeki kita, pendengaran kita, mata kita, gerak-gerik kita. Ya, semuanya adalah pemberian nikmat dari Allah. Itu semua Allah punya. Ya, okay, itu saja. Saya ucapkan terima kasih kepada para pendengar. Semoga memberi manfaat. Saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Dr. K. Yati, are you there? Okay, hi. Okey, boleh tak dengar suara saya? Boleh tak bergema? Terima kasih Dr. K for sharing with us. Masya Allah. Best sangat sharing Dr. K. Siapa rasa best? Boleh komen dekat chat. Thank you Dr. K. Apa tadi 5K? Bukan 5K, 5K first stop. Keamanan, ketenteraman, kebahagiaan, ketenangan dan kejayaan. Masya Allah. Betul sangat. Kita nak dalam dunia ni adalah ketenangan. Wahai jiwa-jiwa yang tenang kan. Kalau banyak duit, six pack sekalipun, kalau tak tenang, tak best juga. Alright. So, Alhamdulillah sharing yang sangat bermanfaat. Nanti siapa nak tengok balik boleh tengok dekat YouTube. Boleh minta dengan coach anda link YouTube untuk kita dengar. Boleh dengar banyak kali baru kita macam lebih faham. Okay. So, saya rasa itu saja untuk hari ini. Kita ada Q&A ke Kak Yat? Ada ke? Okay, Ya, ada masa lagi mungkin untuk Q&A ke? Okey ke? Dr. K, boleh ke? Boleh ada soalan. Kita open Q&A. Sebab kita Open for 500 orang. Saya berperasan ada 500 orang. Masya Allah. You can ask about Herbalife Nutrition also. Don't worry. Nasihat sihat, physical, mental, semua sihat. You can ask about Herbalife Nutrition, about your body. Okay, thank you Dr. K. So, boleh kita open 5 soalan je. Ada 500 orang, 5 soalan. Boleh. Boleh tuliskan dekat chat. Saya akan bacakan soalan. Okay, thank you juga kepada Kak Zai. Get team member Kak Zai yang organize dan invite Dr. K untuk sharing hari ini. Masya Allah. Saya nampak soalan tu. Why Herbalife, Doc? Dia kata. Herbalife. Soalan Kena. Why Herbalife, Doktor? Okay, saya jawab. Why Herbalife? Okay. Setiap hari kita makan kan. Selama ni kita tidak tahu. Sebelum saya join Herbalife, I have no knowledge about nutrition. So I'm glad I'm joined Herbalife. Setiap hari kita makan. Tapi apa yang kita makan? Kita makan junk yang banyak. Betul-betul junk. Sampai hari ni kita makan banyak junk. Apa yang kita masak, apa yang kita beli. Kalau all are junk foods. So actually our body needs not junk foods, not junk nutrition. Our body needs nutrisi. Nutrisi ni untuk fungsi 3 tadi lah. Untuk cleanse, absorption and regenerate. So kita perlukan nutrition. Nasi lemak tak boleh akan buat cleanse you. Ya. Tidak, nasi lemak tak boleh absorb to yourself. Ya. Nicely for cellular function. And dia tak boleh regenerate. Contoh yang nasi lemak lah. Sebab kita orang semua suka nasi lemak kan. So Herbalife Nutrition is super. It's all the nutrition value more than 100% is nutrition value. So when you go inside your body, it makes you feel energy. Yang salah satu yang jelas kita dapat adalah fast energy. Ya, kita minum shake, kita rasa bertenaga. It's superb nutrition, cellular nutrition. That's why I joined Herbalife. I take Herbalife sampai sekarang dah 15 tahun without fail every day. That's simple.
You are what you eat. So if you eat junk, you become junky. If you eat right, you become right. That's all. Okay. Okay. And Sebab number Herbalife two, adalah uh, nutrition. Okay. nutrition. Nombor dua, Masya Allah, dari segi extra income. Extra income for those people yang nak mencari satu kepuasan dalam hidup. Kita mencari sihat, kita share kepada orang, kita melihat orang berubah, ada paradigma perubahan pada diri mereka tu, kita rasa puas hati. Kita takkan nak offer sesuatu yang tidak boleh membuat kita berubah. Dari segi pendapatan, alhamdulillah, kalau kita kata duit tu tak penting, buat duit lah segala-galanya. Nak pergi tandas kan dah beli 50 sen, 20 sen. Okay, so very good. Good for you, good to help people, good to generate income. Okay, soalan nombor 2. Okay, soalan nombor 2. Macam mana Herbalife boleh membantu kita mencapai 5K? Yang tadi 5K Dr. K share tu. Macam mana Herbalife, platform Herbalife ni? Okay, macam ni Bila kita berpenyakit, stres tak? Stress. Kita kalau ada banyak macam penyakit, kita jadi stressful. Kalau kita tidak menghalang penyakit datang pada badan kita, add up another stressful part of your life. Berpenyakit ni ada sangat stressful unless you sangat redha, you just take what you are. Tapi Allah tak suruh kita tak berusaha. Kalau kita sakit ni, wajib kita mencari ubat dia. Tidak ada penyakit yang tidak ada ubatnya. So bila kita ada kesihatan badan, kita boleh buat solat. Betul tak? Kita boleh buat ibadat dengan sempurna. Kita boleh pergi menggunakan umrah, mengerjakan haji, boleh menolong orang. Bila kita berinfak dengan apa pendapatan itu, kita memberi satu kepuasan, ketenangan di dalam diri kita. Satu ibadat itu bukan saja terfokus kepada solat atau kita menolong orang menjadi sihat, membantu mereka. Kalau kita tengok orang tu tak ada duit, sangat-sangat sakit, kita boleh hadiahkan dia Herbalife Nutrition. Jadi satu kepuasan dalaman yang boleh menyebabkan kita menjadi lebih tenang dan aman. Kalau kita tak boleh tolong orang tu, that is, bagi saya, kalau saya tak boleh tolong orang tu satu yang tidak, I feel so bad lah, tak boleh tolong orang macam tu. Kalau orang minta tolong lah, kata macam tu. You benda tu melekat kan? So when you have the money, you can do anything. And bila you ada kesihatan, you can do anything. Especially ibadat. Okay, next one. Okay, thank you Dr. K. Okay, soalan seterusnya, macam mana nak jawab kalau orang cakap yang ni adalah punca fibroid, kan? Fibroid, cyst, mereka takut nak makan soya ni. Macam mana nak jawab dari sudut medical? Actually, fibroid, cyst dan sebagainya ada berlakunya keradangan di dalam badan. Ini adalah punca makanan. 80% is because of what you eat lah. Tiba-tiba you makan Herbalife, you kata, ini satu contoh, you kata you dapat fibroid, that's wrong. And then you ada fibroid, you ada cyst, tak boleh makan soya, that is myth. Dia satu kebohongan. Sebab apa? Yang saya melihat orang-orang yang tidak on plants base ini, yang on animals protein base, they have more cancerous risiko, more heart attack than people who are on plants based protein. Soy is plant-based protein, which has been used in a lot of the countries and all over the world. Kita punya lagi pula soya kita ni adalah cellular nutrition, allergiesnya dibuang, purinnya direndahkan, and dia sesuai untuk badan kita. Kita kena tengok gigi kita. Semua rata kan. So kita kena eat a lot of plants. Kita kalau banyak taring, kita kena banyak makan daging. Macam harimau dia banyak taring kan. So banyak taring, so dia kena banyak eat a lot of daging. So manusia ni gigi dia rata, eat a lot of fruits and veggie, baru kita sihat. So there's no such thing. Soy protein ni tidak bagus untuk penyakit. Sebenarnya penyakit tu dah datang disebabkan bukan oleh soy protein, sebab oleh apa yang you makan sebelum ni.
Kalau orang Jepun, orang Taiwan, orang Korea, orang Indonesia, they are all based on soy proteins. Okay? Okay, thank you doktor. So jelas soya punca sis ke fibroid tu mitos. Saya sendiri pengalaman arwah ibu saya ada fibroid and cancer bila bukan seorang yang suka makan soya. Tempe pun tak makan. So tak ada kena-mengena pun dengan fibroid dan juga cancer ni. Ya, betul. Right. So soalan seterusnya, kalau orang yang ada batu karang, boleh ke consume Herbalife shake? Boleh. Herbalife shake is nutrition, the best nutrition, the complete nutrition. Kenapa tak boleh? Takkan nak makan apa benda? Masih lemak boleh, shake boleh. No. You choose the best food. Kalau batu karang terjadi, it's not because of Herbalife shake. Ataupun kita boleh batu karang ni sebab pemakanan kita lah. Macam ada orang, kebanyakan orang yang saya melihat batu karang ni pemakanan dia suka high calcium diet, seperti macam ikan bilis ya, budu, sorry orang Kelantan. So benda-benda macam tu yang ini kita kurang minum air, diet kita tidak balance, menyebabkan batu karang. Okay. Okay, batu karang boleh makan Herbalife, no problem. Boleh. Sangat-sangat boleh. Tak kira you penyakit apa, Herbalife is the best nutrition. Excuse me sekejap. Okay. Okay, right. sorry. Okay, yes, any more questions? Okay, boleh saya terlebih soalan ni? Dr. K umur berapa sebab nampak macam 35? Saya 59 tahun. 59 tahun guys. Berapa tahun dah Dr. K gunakan nutrition? Nak tengok ni. Berapa lama? 15 years. 15 years. Masya Allah. Daripada umur 40 tahun sampai. Now 15 years. Walaupun kedut dah ada kan. Makin umur makin meningkat dah ada kedut-kedut ni. Tapi dalam tak kedut. Rasa bertenaga. Alhamdulillah. Okay, any more questions? Boleh ke lagi? Banyak soalan ni sebenarnya. Boleh jawab. Saya jawab. Ada masa saya jawab. Boleh Okay. Wah, luar biasa. Boleh tak Dr. K suggest nutrition untuk orang yang SLE? SLE adalah sel makan sel sebab sel meradang. Kalau you makan daging, you makan gula, you makan lemak, sel lagi makin meradang. Systemic lupus erythematosus. Sel makan sel tu meradang, dia jadi haywire. So you have to change your diet totally. Kena change diet. Makan makanan yang tidak menyebabkan keradangan. Buah, sayur, protein yang sihat, omega, linseed oil, olive oil, those are foods contohnya lah yang meredakan keradangan. So apa yang ada dalam F1 sebenarnya meredakan keradangan. Simple as that. Of course, orang SLE kalau dia strictly on Herbalife nutrition, they can gets better. I cannot claim buat baik pulih, tapi gets better with their symptoms of SLE. Maknanya dia punya kencing tidak berbuih lagi, ya. Contohnya dia punya kidney functions gets better macam tu. Because kita punya Herbalife nutrition is very light, very nutritious, very low calorie, senang, sedap, segala-galanya lah. Jadi dia anti-inflammation. Kalau macam soy, susu is anti-inflammation. No, not susu lembu lah. Soy protein, anti-inflammation. Okay? Okay, thank you doktor. Ada soalan daripada Shikin. Doktor, apa pengisian semasa bernafas tadi yang total breath control tu? Zikir apa yang doktor amalkan masa tu? Okay, kita tarik nafas Allah. Kita ingat Allah. Dalam hati kita sebut Allah. Tarik nafas 1, 2, 3, 4. Allah. 1, 2, 3, 4. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tahan. Hembus. Sampai 8 kali. Tarik 1, 2, 3, 4. Tahan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hembus.
1, 2, 3, 4, 5. Allahu Allah, Allahu Allah. Itulah kita memanggil nama Allah di dalam nafas kita. Ya, beza kan? Kucing bernafas, anjing bernafas, non-Muslim bernafas. Apa beza kita dengan mereka? Kita isi nafas kita dengan pengisian Allah, ingatan kepada Allah. Itu just simple as that. Tak ada orang yang akan kata this is wrong. Sebab nafas kita turun naik adalah dalam genggaman Allah. Kita kena ingat Allah dalam nafas kita. Kita nak mau jadi macam binatang dia bernafas tapi tak ada ingat apa-apa. Kita nak jadi mukmin, kita bernafas, kita ingat Allah. Itu memberi kita satu ketenangan, distress kita. Bukan yoga yoga is temporary. Yoga temporary. Lepas tu dia tu juga. Tapi bila kita isi dengan nama, dengan maha wajib diisi, kita jadi prolong. The peace is prolong. It's inside you, within you. Jadi kena within you. Kita tak nak stress. So this is one of the best method. Okay? Nanti nak belajar kena jumpa saya personal. Alright. Kena pergi jumpa doktor baru untuk belajar ni macam mana nak bagi kata-kata, macam mana nak bagi semangat untuk orang yang baru dalam Herbalife? Okay, buat Herbalife nombor 1. You must believe dalam Herbalife. You must study lah Herbalife. Dia apa seluruh Indonesia scientist in the company, Nobel Prize winner. We have been there for more than 40 years. We have been more than 100 countries. Kita kena ada fakta-fakta yang betul untuk kita meyakinkan. Kita ada scientist based research. Kita ada big lab in USA. Cellular lab nutrition. Yang kedua, kita kena consume. Macam mana kita nak start, kita kena consume bila rasa, menikmati. Macam kita rasakan ketenangan, keamanan tadi kan. Kita masa pelajari, amalkan, merasakan, menikmati. Jadi sama juga shake. Kita kena rasa, menikmati, menikmati dia punya khasiat tu. Apa yang dia buat kepada diri kita. And number 3, you just talk to people. Introduce to people. Tidak ada boundaries. You nak tak? I give you Herbalife Nutrition. It's very good for your energy. Jangan cakap pasal gemuk dulu. Orang marah kan? Orang sensitif. It's good for your energy. Maybe it's good for a replacement for your breakfast. Kata macam tu. As a starter. Number 1, knowledge. Number 2, use the products. Number 3, start introducing to people. For those starters, it's back to basic. Even I am the president team also, I'll do the same thing. Talk to people. If we don't talk to people, the product will not talk to people. You can introduce the benefits of it. Itu je. Itu saja. Pergi mana-mana cakap dengan orang. I'm a Herbalife distributor. You nak cuba tak? F1 macam ni, citi-citi sikit macam tu. Cakap lah. You tak cakap macam mana orang nak tahu kan? Macam Kazai, ya Allah. Gila bercakap. Dia promote KKC. Mana Kazai mana? Okay? Alright. Okay, sebab masa mencemburui kita akan tanya last question. Thank you so much, doktor. Untuk yang baru, please gunakan nutrition betul-betul. Feed the product on yourself. Top question. Okay, ni top question. Ramai yang cakap, doktor, saya takutlah nak minum air, doktor. Nanti buah pinggang saya rosak, doktor. Nanti, macam-macam lah. Sini kita jawab, doktor. Dia actually kan, kalau dalam Herbalife, tak minum air mati Kalau 3 hari kita tak minum air, kita akan mati. Sel-sel kita akan dehydrated, buah pinggang kita tak berfungsi. Semua tak berfungsi. Air is important. So, berapa banyak kita nak minum air, kita punya calculator kan. Berat badan you, every 35 kilo, 1 liter. Alright. Every, kalau you have 50 kilos, 2 liter. You have 75, 3 minimum. Ada calculation dia. Kalau kita minum air banyak macam mana pun, kita kencing banyak-banyak. Itu saja. Tidak ada efek kepada organ-organ kita. Sebab kita punya body system ini, kalau kita minum banyak, dia kencing banyak. Kalau kita kurang minum air, itu ada masalah. Jadi kita akan ikut cakap coach, how many liters do I need? Supaya jangan orang salahkan kita nanti. I minum air 6 liter, I jadi macam ni. So you ikut. Kalau dia nak minum banyak, itu terserah kepada mereka. Tidak ada masalah. That's my advice lah. Jangan paksa lah orang minum 6 liter.
Nanti dia give up. You increase slowly. Hari ni you can ambil 1 liter, 1.5. Orang biasa minum air 4 gelas satu hari ada tau. Biasa tak you dengar? Biasa. So pendengar Herbalife Nutrition, we are asking people to drink more water. Water is magical. You can do a lot of things. Kalau you nak increase metabolisme pun, you kena minum air banyak-banyak. Process of fats. So depends on dia punya body weight. Dan kalau dia tak boleh minum, kita jangan paksa dia. Buat perlahan-perlahan. Lama-lama dia get used to it. Kalau dulu kita nak minum 3 liter pun susah gila kan. Nak minum 1 liter pun dulu pun susah. It's a habit. So slowly give them the encouragement. Water has no side effects, 0 calorie, no fat. So I don't think apa benda masalah dalam air. Kecuali air kopi lah, you minum 5 liter, you dapat kencing manis. Okay, so jelas air tak ada pun side effect. Minum dengan ilmu. Janganlah orang minum dengan ilmu. Ya, terkejut memang minum 6 liter baru. Dah lah sebelum ni kan doktor minum 1 liter tu seminggu. Masuk dalam coaching, terkejut kena minum 3 liter. Tak apa. But they feel good kan? You feel good or not? You feel light. Yeah. Sebenarnya. Sendi-sendi kita semua tak ada pains dah. Right. Dan lebih fokus. Okay, thank you Dr. K for sharing. Saya minum 5 liter kulit cantik. Okay? Ada soalan? Kulit cantik. Kalau ada soalan yang tak dijawab, boleh tak kami WhatsApp doktor? Nanti PM coach masing-masing okay. Sebab saya tahu ada soalan banyak kan. Tak apa, no problem. Kita akan raikan semua soalan sebab kita ingin wrap up untuk kita punya ni. Ada nak makan tempoyak kat rumah? Jangan lupa ajak ya. Okay. Kena buat appointment nak makan tempoyak. Okay, thank you so much Dr. Khadijah. Thank you semua 352 orang yang join hari ini. Kita nak ambil gambar ke? Boleh tak siapa-siapa tolong snackkan gambar? Ni history. Macam mana ambil gambar? Thank you. Ambil gambar lah. Atau pausing je? Pausing je? Okay, pausing. On video. Kita ada 15 page. Tapi saya akan ambil gambar yang on video saja Okay. So on your video. Susah lah dah. 1, 2, 3. Page kedua. 1, 2, 3. Lagi satu. COVID jangan stres Kalau kita stres, immunity drops. Jangan takut dengan COVID. Takut dengan Allah. Baru you. Okay, kita ada 5 page saja yang on video. So itu saja. Okay, thank you semua. Thank you Dr. K. Thank you Kak Yat. Thank you guys. Yat, happy birthday. Happy birthday Yati. Thank you Dr. Tempoyak Dr. Okay, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Masih panjang garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang garis akhir yang ku pandang. Dari awal pandang akhir, ku rombak takdir, kecilnya kemungkinan ku buat kocar kacir. Sejarah mulai saat ku langkahkan kaki ini. Cibiran tantangan, ku undang mari sini. Terseok mata kaki, tegar di mata hati. Lupakan kebiasaan buruk meratapi. Kantong kosong, ringankan gerak. Waktu kan mengisi pundi dengan emas perak. Rangkai kata bait per bait jadi genap. Angkat suaraku yang tadinya senyap. Sempit gelap, jadi luas terang. Pijakan kokoh cahaya benderang. Ingat kesombongan
kesombongan, awal kehancuran, lupa nurani saat harta bertaburan. Silau gemerlap buat gerak tak beraturan, batu sandungan tuh rencana yang berampuran. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Ya, tak selamanya langit kelabu, tak selamanya nasib pengadu. Ubah situasi hidup masih dimutasi, langkah demi langkah hidup aku masih bertahan sampai titik darah habis. Bertubi-tubi serangan ku tangkis, harapan kan masa depan ku taktis. Walau berpeluh darah berbanding tangis, yang lemah akan kuat berganti rupa. Posisi belakang ke depan berubah, tidak mudah berat terseok teramat susah. Selama tekad membaca harapan takkan musnah. Gagal coba lagi, jatuh bangkit lagi, gelap malam pastikan lagi. So I will try over again and again. Heaven's not good yet man, it ain't the end. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Oh, letih kaki melangkah, resah hati gelisah. Garis akhir pun belum terlihat. Ku yakin suatu hari akan datang mentari, mengusir gelap dari dalam hati. Di balik sinar lampu, di belakang panggung, di bawah gemerlap penampilanku terkandung. Cita-cita, harapan dan kerja keras, putar otak tiap membran sel diperas. Layaknya semua orang dengan mimpi, aku pun pernah hanya menatap layar TV. Ku jadikan kenyataan agar seimbang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Lagi, Assalamualaikum.